Peringkat pertama perlumbaan di Tour di Langkawi 2022 bermula di Kuala Pilah, Negeri Sembilan menuju ke garisan penamat di Menara Berkembar Petronas KLCC, Kuala Lumpur. Melibatkan jarak sejauh 157.3 km, seramai 117 pelumba yang mengambil bahagian diuji dengan 3 zon pecutan dan 5 zon pendakian. Drama saingan ini bermula sebaik melepasi zon neutral apabila 9 pelumba termasuk Jean Baljean Sembayar dan Nur Aiman Muhammad Zarif dari pasukan CSG serta Nik Azwan Nik Zulkifli dari pasukan kebangsaan berjaya melakukan breakaway. Jauh meninggalkan kumpulan peloton yang dibarisi pasukan-pasukan World Team, Sembayar dan Nur Aiman paling mencuri tumpuan apabila saling kejar-mengejar mata di zon pecutan dan pendakian, terutamanya di Senaling, Bukit Miku, Rembau, Senawang, Mantin dan Tekali. Saingan makin rancak apabila hujan lebat mula membasahi laluan perlumbaan selepas itu. Sebaik kumpulan peloton berjaya menghambat kumpulan breakaway pada 13 km terakhir, peringkat pertama ini dihidangkan dengan penamat beramai-ramai sebelum Klep Serisa dari pasukan Astana Kazakhstan muncul pemenang. Apapun, TSG tetap ceria apabila Jean Baljean Sembayar memenangi jersi putih terbaik Asia dan jersi merah Raja Bukit. I'm so happy. It's my first win in World Tour. I think big thank you my team, my staff, my family. Sementara itu, hasrat perlumba negara Nur Aiman Muhammad Zarif untuk memenangi jersi merah Raja Bukit di peringkat pertama tidak kesampaian. Nur Aiman terpaksa akur berada di tangga kedua di belakang rakan sepasukan Jean Baljean Sembayar yang berkelebihan 4 mata. Ya, tadi kesilapan Aiman juga untuk hari ini. Jadi macam ada lagi hari esok, hari ketiga juga pun teruk-teruk dekat jalan laluan, pun ada KO yang banyak. Jadi Emma akan cuba lagi lah. Tapi lagi pun yang sekarang ni pun yang menang pun kawan Emma sendiri, teammate sendiri. So yalah, sama ada Emma akan tolong dia. So mungkin dia lagi berpotensi untuk dapatkan jersey. Cuaca hujan membasahi garisan penamat di Menara KLCC Kuala Lumpur dan ini bermakna tamat peringkat pertama perlumbaan LCBL 2022 dan esok 178.9 km menanti barisan pelumba kerana itu merupakan laluan terpanjang peringkat kedua dari Kuala Kelawang menuju ke Rauh Pahang. Para rakan yang bersukan TV3.